Ini dah boleh hancur, masa lagi nak makan. Lagi mahal daripada buaya. Yo, hey guys, welcome back to Alif Imran Plus again. So yeah, macam biasa, video dalam Alif Imran Plus ni unboxing. Nak unboxing apa? Korang tunggu lah tengok apa pula aku nak unboxing kali ni. Ya, macam biasa, benda ni, barang ni semua aku beli sendiri. Bukan sponsor eh. And pihak Shopee, kalau awak tengok video saya ni kan, tolong sponsor saya barang sikit daripada Shopee, boleh saya buat unboxing. Ha. So ya, yeah. So ya, yeah, untuk barang kali ni, aku pun tak ingat ni barang apa sebab banyak kan barang aku beli. So ni aku rasa buaya kot. Aku beli buaya dekat Shopee. Korang rasa? So jom kita tengok. Shopee, tolong sponsor. Korang mention Shopee banyak-banyak kat bawah ni. Shopee, Shopee, Shopee. Jom kita nak ambil buaya kita. Wah, ini dia buaya. Yang ni aku beli mainan buaya ni, harga dia ialah RM7.60. Tering. So apa yang bestnya mainan buaya ni ialah so buaya ni main dia macam ni. Okay, buka mulut dia. Kita kena tekan. Ni best main dengan kawan-kawan lah. Kita kena tekan dia punya gigi sampai dia punya mulut tertutup. Okay, so kita tak tahu eh, random. Dia punya gigi ni random. So siapa yang kena gigi tu. Macam tu lah. Macam tu lah aku kena. Kita tak tahu, dia random. So nasib lah kalau kena gigit tu. Asal kena. Tak kena. Tak kena. Tak kena. Kita ajak Rushdan nak? Rushdan! Tak naik juga. Tak apa. So aku akan buat game untuk main benda ni dengan Rushdan, dengan Ashraf Huzami, Zaid Jebat. Kita akan main nanti. So dekat channel Alif Imran Channel. So korang pergi subscribe Alif Imran Channel cepat. Okay? Sekali lagi lah. Best lah main benda ni. So ini dah settle buaya, kita letak buaya kat tepi. Seterusnya aku beli apa? Ni benda yang sangat-sangat simple. Dia tulis kat sini TOPK. Apa benda ni? Okay, ni untuk susun wire kita. Macam aku kadang aku charge lampu, aku charge kamera, aku charge handphone. So aku perlukan benda ni untuk letak dekat meja aku. Kegunaan dia macam ni. Letak macam ni. Dia ada tape lah. Buka tape ni, lekat kat meja. Dan semua wire-wire kita boleh sangkutkan dekat sini. Haa. So tak adalah semak dan serabut kita punya meja tu. Macam ni nampak dia boleh sangkut. Lagi. Nampak dia boleh sangkut. Macam ni eh. Tunjuk kat korang eh. So contoh nak charge kamera pakai wire ni. Nak charge bateri pakai wire ni. Nak charge iPhone pakai wire ni. So dia cabut pakai. Bila tak pakai letak balik. Barulah tak serabut dan semak meja kita. Lepas tu dia boleh lekat ni. Lekat dekat tepi meja ke macam tepi meja. Lekat kat mana-mana kau suka lekat. Dahi je. Ha. So ya, yeah. Dah settle ni, aku beli dengan harga RM8.30. Bapak dia. Benda ni RM8.30. Lagi mahal daripada buaya. Buaya pun baru RM7.60. Tak guna punya topek. Nama dia topek TOPK. Ha, TOPK. Lagi mahal daripada buaya. Aku pun tak check kan sebelum aku beli kan. Tapi so yang terakhir, barang ni pun best juga guys. Pembuat aiskrim. Kita dah buat aiskrim guys. Frozen Magic. So macam mana cara penggunaan Frozen Magic ni? Ha. Sekejap aku buka. Tunjuk dulu lah. Tada. Dia tulis kat so, Frozen Magic. Magic sangat ke? Okay. Asal warna pink? Oh, senang je. Okay. Ni musim panas kan. Kalau video sebelum ni aku beli kipas, ni aku nak buat aiskrim pula sambil makan kipas. Nak buat aiskrim untuk makan sambil duduk depan kipas. Ha. Weh. Oh. Wow. Okay, dia macam ni tau. Benda ni. Oh, dia bagi sudu sekali eh. Sekejap. So perfect guys benda ni. Kalau korang suka makan aiskrim, korang patut beli benda ni. Wah. Dia dah ada air dia dalam ni. Oh, so korang janganlah pecahkan dalam ni. Dia dah ada air. Tepi dia tu. Okay, so
So kalau korang beli benda ni, pastikan rumah korang ada peti sejuk. Kalau tak macam mana korang nak buat aiskrim? Letak tengah panas. Ni dia bagi sudu dengan straw. So sambil sedut, sambil sedut boleh makan, boleh cendok aiskrim. Yeah. Yeah. So ya, jom kita cubalah. Okay, kat sini korang boleh letak apa-apa jenis air. Korang boleh letaklah air gas ke, air Red Bull ke, air Love You ke. Ouch. Love You. No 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 no. Ayuh, aku marah hati. Okay, so kat sini aku ada air, air power root guys. Air power root kita nak buat aiskrim. Aku ada air ni, sting. Ha, so air sting ni letak dalam, korang boleh pakai apa sahaja air eh. Air masak pun boleh kot. Air teh ke, lemon, lemon tea ke, spritzer ke, korang boleh pakai air apa-apa. Spritzer tu air mineral eh. So korang letak kat dalam ni. Kan? Wow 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 wow. Wow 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 wow. Uish. Okay, lepas korang dah letak air kat dalam ni, korang tutupkan dia. Okay, korang dah tutup, korang bekukan dalam peti sejuk. Lepas bekukan dalam peti sejuk, biar dalam masa, aku tak tahu berapa lama, yang pasti bagi dia keras lah dalam peti sejuk. So bila dah keras, korang keluarkan dia. Korang cuma perlu picit-picit-picit dia je untuk dia hancur. Dan dia akan jadi macam frozen dekat McD. Kalau McD kan dia ada frozen Fanta dengan Coke kan. So dia akan jadi macam tu. So kalau korang letak air Coke, dia akan jadi air Coke lah. Ya yeah, guys, dan dia juga sama macam Slurpee dekat 7-Eleven. Ya yeah. So rasa dia, bukan rasa, jenis dia tu sama lah. Lepas korang dah bekukan, korang picit-picit-picit, dia akan jadi sama je macam frozen, macam Slurpee. So lepas tu korang boleh lah kacau-kacau, korang boleh minum. Memang sama macam tu, cuma terpulang pada korang. Korang nak letak freezer apa, korang nak letak freezer air sting ke, korang nak letak air Red Bull ke, air apa-apa saja, terpulang pada korang. So lagi sedap lah kan. So memang senang gila sebab dia ada sekali sediakan sudu dan sedut. Berapa harga benda ni? Harga ni ialah RM20. Tapi besar, satu botol ni berapa liter boleh masuk. Korang nak tengok aku bekukan benda ni dulu ke? Jom kita bekukan dulu lah, tak lebih sejuk. So ya yeah, guys, aku dah letak dekat dalam peti sejuk. Aku tak tahu berapa lama masa dia ambil untuk beku. And so kita biar dulu, nanti kita check balik. Let's go. So yeah guys, aku dah letak frozen magic ni dekat dalam peti sejuk kan, supaya dia keras, sejuk dan beku. Tapi aku tak boleh nak tunggu. Sebab apa? Sebab lama gila. Mungkin dia akan makan dalam masa sejam ke tiga jam untuk beku sepenuhnya, baru aku boleh tunjuk. So tak sempat, aku malas nak tunggu lama-lama. Aku rasa tu sahaja video untuk kali ni kan. Kalau korang nak tengok, nanti aku main binatang ni dengan Acap dan semua dekat Alif Imran Channel. Lepas tu, tentang harga, okay, macam korang tahu, yang ni harga dia RM7.60. Yang ni pula RM20 yang paling mahal. Dan benda kecil ni RM8.30. So total RM35.90. So kalau korang nak beli semua barang ni, korang boleh tekan je link description dekat bawah. Macam biasa, ya. Aku masih menunggu Shopee untuk sponsor. Tapi tak apa guys, tu sahaja video untuk kali ni. Jangan lupa subscribe, jangan lupa tekan bell notification, dan jangan lupa like, jangan lupa subscribe juga Alif Imran Channel. Ya, tu sahaja video unboxing untuk kali ni guys. Thank you for watching. Bye bye guys. Walah. Oh hey guys, okay, sekarang ni dah pagi. Aku dah biarkan frozen magic aku tu, yang aiskrim aku buat tu, aku dah biarkan selama satu malam lah. Aku dah tinggalkan dalam peti sejuk. So sekarang ni kita nak pergi tengok okay ke tak okay kan. Let's go. So yeah guys, aku dah dapat jalan penyelesaian dia. Korang kena hempuk dia sikit, kena ketuk-ketuk macam tu. Tengok lah macam ni. Korang kena ketuk macam ni. Ah. Sebab dia beku sangat. Nampak? Dah boleh. Yeah guys, tengok ni. Ini dah boleh hancur, masa lagi nak makan. Yeah. Memang sesuai lah kalau nak buat aiskrim ke, siapa-siapa yang suka makan aiskrim masa panas-panas ni kan. So kalau korang nak beli macam biasa, tegak link dekat bawah je, korang akan terus ke Shopee, okay? So tu je, thank you for watching, bye bye guys. Dadah.